بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وبشرح لي صدري ويسر لي أمري وحنقلة عقدة من لساني يفقه قولي

modal oleh Allah untuk terus kita berniaga, mencari laba dan untung sebagai bekalan untuk kita membawa untuk kita bawa pulang bertemu dengan Allah subhanahu wa ta'ala kelah insyaAllah Sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian terima kasih juga kepada uh, surah, uh, Masjid saudara Utama kerana memberi ruang uh, kepada saya untuk uh, berkongsi sedikit ilmu uh, yang ada <coughs> pada kali ini saya ingin membicarakan tentang Ha, sepotong ayat dalam surah Al-Baqarah iaitu ayat 153. Allah Taala berfirman Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Innallaha ma'as-sabirin. Sadaqallahu al-azim. Wahai orang-orang yang beriman. Mintalah pertolongan dengan sabar dan salat sesungguhnya Allah bersama dengan mereka yang sabar. Sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian. Ayat ini amat bertepatan dengan keadaan kebanyakan kita sekarang yang mengalami kesukaran, yang mengalami kepayahan akibat daripada ujian penyakit yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Apa-apapun tuan-tuan dan puan-puan -tuan sekalian, sesuatu musibah yang berlaku itu dia berlaku dengan izin Allah dia berlaku dengan kehendak Allah pastinya kalau kita kenal Allah Allah itu sifatnya maha penyayang mana mungkin Allah taala ingin ha, menganiaya kita Allah taala itu maha adil mana mungkin Allah taala menzalimi kita Allah taala itu tidak pernah berbuat sesuatu melainkan ada sebab dan hikmahnya. Maka mustahillah apa yang kita alami dan hadapi ini juga sia-sia tidak ada hikmah dan sebabnya. Kalau kita percaya dan yakin kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kenal Allah Subhanahu Wa Taala, insya Allah biar sebesar mana ujian yang Allah Taala datangkan kepada kita, pastinya kita akan mampu menghadapinya. Kekuatan yang ada pada kita bukan kerana kita itu kuat, kita tidak kuat kerana hakikat kita itu lemah tetapi kuatnya kita bila mana kita ada Allah subhanahuwataala. Sedang sidang penonton yang dirahmati Allah SWT. dalam ayat ini Allah Taala memulakan dengan ya ayyuhallazina amanu. Seruan ini seruan yang lembut kepada mereka-mereka yang beriman. Kerana mereka yang beriman saja akan mampu memahami akan erti sabar dan salat. Sebab itu ayat ini dimulakan dengan wahai mereka-mereka yang beriman. Seperti mana juga dalam ayat yang menyuruh kita supaya berpuasa. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam. Wahai mereka yang ha, ha, beriman difardhukan ke atas kamu ha, berpuasa. <coughs> Baik. Sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, kenapa kita perlu meminta pertolongan dengan sabar dan kemudiannya salat. Ini kadang-kadang <coughs> ramai yang bersikap sinis. Sikit-sikit sabar. Sikit-sikit sabar. Kau tak tahu apa yang aku rasa. Senang kau cakap sabar. Baik, tuan-tuan dan umpuan yang dirahmati Allah sekalian. Kalau ditanya kepada saya, kenapa harus menyarankan supaya seseorang itu sabar tidak lain dan tidak bukan kerana ha, suruhan dan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan manusia yang meminta supaya seseorang itu bersabar, tetapi Allah yang mencipta manusia. Pastinya Allah Taala mengetahui rahsia ha, di sebalik sabar dan salat itu. Cuma kewajipan kita adalah memahami apa yang dimaksudkan dengan sabar dan salat tersebut. Pertama kalau kita tengok dalam konteks sabar, Sabar ini apa ertinya? Imam Al-Ghazali telah mentakrifkan sabar itu sebagai satu darjat yang timbul dalam diri seseorang dengan sebab amal agamanya, dengan sebab agamanya untuk dia melawan pengaruh hawa-hawa nafsu. Jadi sabar ini bergantung kepada tahap keimanan seseorang untuk melawan keinginan hawa nafsu. Ha, itu takrif yang diberikan oleh Imam Al-Ghazali rah, rahimahullah maksudnya misalnya seseorang itu rasa ingin berputus asa ha, ini keinginan dan kehendak nafsu ha, bila di diuji di, di oleh Allah Subhanahu Wa Taala cepat untuk berputus asa jadi dengan keimanan yang ada maka iman ini mampu untuk melawan keinginan hawa hawa nafsu maksudnya, gelisah yang melampau lampau kebimbangan yang melampau-lampau berfikir sesuatu yang melampau-lampau jadi bagaimana untuk menghalang keinginan kecenderungan nafsu ini iaitu melalui dengan sabar dan sabar ini bergantung kepada keimanan makam iman seseorang dengan Allah Subhanahu wa taala maka lebih tinggi keimanan seseorang kepada Allah maka lebih tinggilah sepatutnya kesabaran kesabaran tersebut. Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang uh, sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian. Sabar terbahagi kepada dua. Uh, yang pertama sabar menghadapi musibah. Ini yang kita fahamlah. Seperti bila kita berdepan dengan musibah, kawan-kawan uh, menasihatkan supaya sabar maksudnya. Dalam arti kata, uh, yakin dengan Allah. Jangan terikut-ikut dengan kecerdungan nafsu maksudnya ingat sakit itu kafarah sakit itu teguran Allah sakit itu penghapus dosa maksudnya lawan ha, apa bisikan-bisikan nafsu yang menyebabkan kita ha, jadi berputus ah ha, berputus asa maksudnya itu sabar yang biasa tapi sabar yang satu lagi ha, satu lagi kategori sabar iaitu ha, sabar atas nikmat ha, ini sabar juga biasa sabar atas musibah ini ramai yang berjaya ha yang orang yang berjaya orang yang jauh daripada Allah diuji oleh Allah ha tiba-tiba mampu menjadi seorang yang baik maksudnya ujian musibah itu kadang-kadang lebih ringan ha dalam kebanyakan hal lebih ringan berbanding dengan ujian ujian syukur maksudnya ujian kenikmatan ha ramai yang yang ha, alpa lupa dengan Allah Kemudian Allah timpakan sedikit musibah Maka dia kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kadang-kadang ujian musibah ini Mampu mempercepatkan proses seseorang untuk mendekatkan dengan Allah ha, Ada biasanya orang dia beramal ha, Dia beramal uh, ha, istiqamah dalam amalannya ha, pelahan Perlahan-lahan untuk dia naik sampai kepada ha, Tahap kecintaan semakin tinggi kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kadang-kadang Allah Ta'ala timpakan sesuatu musibah ujian yang berat kadang-kadang orang yang diuji ini cepat lompatnya daripada makam ha yang rendah kepada makam yang yang tinggi yang atas asbab ha, ujian dan tekanan ha, daripada Allah Subhanahuwataala tetapi ujian kenyakmatan, nikmatan kata bersyukur sabar atas nikmat erti kata bersyukur ni ramai yang yang tewas ha, mereka yang biasanya rajin beribadat tetapi bila diberikan kenyakmatan, kenikmatan tenggelam dalam kenikmatan semakin longgar ibadatnya semakin diringankan ibadatnya semakin dilewat-lewatkan waktu solatnya ah semakin diambil mudah arahan-arahan agamanya jadi ini syukur kita ni kalau kita diuji bila kita diuji misalnya kan kita sakit sakit gigi misalnya sakit gigi ah gigi sakit adakah sakit gigi itu musibah ya Sakit gigi itu musib, musibah, tetapi gigi yang sakit itu hanya satu daripada keseluruhan 32 gigi yang kita ada. Itu kalau gigi masih penuh lah. Ha, kalau macam umur saya ni ramai yang dah tak cukup giginya. Kita ambil kira gigi yang penuh 32, satu sakit maksudnya satu musibah. Selebihnya 31 adalah nyak nyak Tetapi dengan sebab satu yang yang musibah ini kadang-kadang kita terlupa untuk bersyukur atas nikmat yang bah, yang banyak. Ha, ini tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah Allah sekalian. Kita sangat pandai dalam memadam memadam men are good in deleting. Apa yang kita padam? Kita, seseorang yang sedih itu, kadang-kadang sedihnya yang melampau-lampau, dia sebenarnya memadam segala alasan untuk dia bergembira. Sedangkan alasan untuk dia bergembira pastinya lebih banyak Daripada alasan untuk dia bersedih, tetapi sifat manusia itu bila ditimpa sedikit musibah habis hilang dipadamnya segala nikmat yang Allah Taala berikan. Jadi dalam konteks gigi tadi kita harus sabar dengan musibah pada waktu yang sama jangan lupa untuk kita bersyukur dengan nikmat kesihatan gigi yang sihat itu oleh Allah Subhanahu Wataala. Begitu juga dalam kehidupan harian kita eh ha, sebagai pelajar misalnya kita diuji mungkin result satu subjek kita mungkin eh ha, tak baik tapi subjek yang lain lebih baik misalnya tapi dengan satu subjek ini kita men menidakkan segala nikmat yang Allah Taala berikan kepada kehidupan kita maksudnya. Ha ini harus kita berhati-hati maksudnya. Ha, tabiat kita begitu suka memadam maksudnya memadam segala kebaikan dengan sebab ha, satu musib, musibah misalnya. Baik Sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian. Lagi tentang bersyukur ini. Kalau kita tumpu kepada musibah, kita fokus kepada musibah, akhirnya dia akan membesarkan masalah. Kalau kita tumpu kepada masalah, dia akan membesarkan masalah. Kadang-kadang orang yang orang yang putus asa. Kes dalam kes misalnya, kes putus asa, kes bunuh diri. Bunuh diri ini biasanya puncanya putus asa lah tiada makna hidup. Dia tiada makna hidup, apa ertinya hidup lagi kalau tiada makna? Maka diambil langkah ha, dan dibisikkan oleh syaitan ha, jalan mudah shortcut iaitu membunuh membunuh diri. Sedangkan kalau kita tengok mungkin dalam kehidupannya itu dia mengalami ujian dan musibah, tapi banyak lagi nikmat-nikmat yang lain. Tetapi dengan sebab dia gagal untuk melihat nikmat ini bersyukur ini maka akhirnya segala fikirannya tertumpu kepada kekurangan tadi. Sebab itu kalau orang yang mengalami perasaan yang begini kalau ada ruang dan peluang maksudnya kita berdepan dengan kawan-kawan, uh, sahabat, uh, pasangan, anak-anak yang mungkin mengalami keadaan yang sebegini maksudnya fikirannya tertumpu kepada musibah, maka kita harus sedarkan uh, bawakan timbulkan nikmat-nikmat yang lain misalnya. Uh, misalnya seorang uh, misalnya seorang uh, pelajar misalnya, uh, dia mungkin dapat satu subjek yang tidak elok Maksudnya rezaknya. Tapi tengok subjek-subjek yang lain. Semester-semester yang lain. Semuanya elok maksudnya. Allah Ta'ala bagi sihat. Allah Ta'ala bagi peluang untuk dia belajar misalnya. Banyak ni'mat-ni'mat yang lain. Jadi kita timbulkan peranan ni. Timbulkan ni'mat-ni'mat tadi. Dan bila mana kita timbulkan ni'mat-ni'mat tadi. Maka akhirnya fokusnya ha, kepada musibah itu teralih kepada ni'mat. Dan bila mana timbulnya rasa bersyukur. Maka insya Allah terbuka ruang-ruang untuk dia sedar aa, untuk dia ber, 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 berubah. Sebab itu kita dalam surah Fatihah setiap hari kita baca dalam solat 17 kali setiap hari dia bermula dengan alhamdulillah. Thanks Allah. Terima kasih Allah. Apa makna terima kasih? Ini melatih kita supaya bersyukur maksud Mulakan kehidupan kita dengan bersyukur. Bangun pagi alhamdulillahillazi ahyana Ba'dama amatana wa ilahi nusyur. Alhamdulillah. Maksudnya. Timbulkan rasa. Rasa syukur. Tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati Allah selain. jadi. Sentiasalah. Ada rasa syukur. Kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kerana. Kalau kita memuhasabah memuha diri kita, pastinya kita akan mendapati nikmat Allah Ta'ala itu pastinya tidak terhitung berbanding dengan sedikit ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang baik pastinya daripada Allah dan yang daif itu daripada kelemahan diri saya sendiri. Ha, kita tangguh dengan tasbih kafarah dan suratul as. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina aman wa salihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته